Okay, Fizal, terus bersama dengan bekas pemain kebangsaan Azmi Bakiri bersama dengan kita di studio untuk mengupas lebih lanjut tentang undian Piala AFC dan juga Liga Jojo Asia yang berlangsung petang tadi. Afizal banyak soalan sebenarnya saya tahu tapi kita nak mulakan dulu mengenai um, Piala AFC. Laluan antara Sabah dan Terengganu, H dan juga G. Bagi uh, gambaran dulu Mawi bagaimana? Uh, pada saya, kalau nak cakap pasal gambaran, hmm. saya kena relate dengan uh, kedudukan pasukan-pasukan pasukan ini dalam standing Liga kita terlebih hmm. dahulu. Eh. Okay. Itu akan membawa kepada persiapan dan untuk bertarung dalam kumpulan uh, mereka nanti. Rata-rata uh, untuk kedudukan pasukan ini, untuk Tengah dan Sabah, uh, sebenarnya peningkatan dan konsisten momentum dalam Liga tu ketika ini hmm. dalam keadaan... 50-50 itu baik dan tidak baik. Tidak berapa baik. Tapi untuk menuju kepada perlawanan pertama masing-masing, saya jangkakan mereka ada masa dan ada memberikan sedikit cabaran nanti. Okey, um, kalau dibicara tentang peluang dalam ketiga-tiga pasukan ni ataupun dua pasukan ini, Sabah dan juga Terengganu, saya suka untuk melihat kehadiran kelab Indonesia dan juga kelab Filipina yang menampakkan peningkatan. Eh. Contohnya macam PSM Makassar dalam serangan Indonesia, Liga Indonesia. Ini juga akan memberi signal awal bahawa tentangan di peringkat uh, peluang pertama, peluang kedua perlu untuk meraih mata dalam uh, saingan kumpulan ini. Sudah so tentu. Sebab uh, bila format pertandingan melibatkan home-away, of course kedua-dua pasukan perlu ambil pengambil, pengambilan kira dari segi hmm. home, mesti ambil kemenangan. Sefeh dia. Uh, Sefeh dia kira-kira itu. Kemudian away, mungkin nak, nak berbicara pasal ambil satu poin ataupun paling bagus uh, kena ambil tiga poin untuk melengkapkan kiraan hmm. tu. So untuk jangkaan saya lah untuk kedua-dua pasukan ni aa, dilihat pada perlawanan pertama akan menggambarkan ke mana dulu, mungkin main away atau home untuk mendapatkan sedikit mata dan konsisten untuk a berada dalam aa, kondisi yang baik. Kalau tadi apa, apa ni Uh, AFC telah menetapkan bahawa syarat-syarat itu tetap hmm. uh, stadium tu main peranan. Hmm. Kalau kena pergi main petang, kena main petang. Kalau kena hmm. malam, main malam. So, kena bersedia. Uh, kena bersedia. So, itu jangkaan awal untuk menetapkan poin pada titik pasukan. Tadi Mawi ada menyentuh tentang uh, ada masa lagi untuk uh, membuat persiapan dengan dalam tidak konsistennya uh, pasukan Terengganu juga Sabah. Kita nak pergi lebih lanjut tentang pasukan Terengganu untuk saingan uh, Piala Malaysia jumpa Selangor sekuahir. Hmm. Lepas tu Liga Super pun Terengganu akan jumpa Selangor juga. Hmm. Jadi bagaimana Mawi melihat a uh, perlawanan ini membantu Terengganu untuk mempersiapkan uh, pasukan mereka. Okey, uh, memang memang banyak membantu dan untuk buat persiapan. Kalau ikut by standing asy eh well, uh, Terengganu sekarang kedudukan nombor 6 hmm. berdepan dengan pasukan Selangor yang kedudukan nombor 2 Dua. dan uh, mungkin mengikut standing sekarang Selangor antara pasukan yang kuat. Hmm. So itu persiapan. Itu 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 yang berlaku untuk pasukan Terengganu yang saya anggap mereka perlu gunakan sebaik mungkin. Uh, tak apa keputusan dalam Piala Malaysia atau liga dengan pasukan Selangor tu itu lain perkara. Tetapi hmm. persediaan untuk menang, untuk main tu, untuk bagus tu pasukan Terengganu. Dan uh, sedikit sebanyak sebelum ni Terengganu ada isu sedikit pasal pemain-pemain ataupun pasukan yang sukar mendapatkan gol hmm. walaupun ada pemain-pemain kualiti -pemain dia ada ada sak Ivan Mahmud sekarang dah menyajikan gol Salin Nordin dah bergerak sebagai satu tim yang baik. Jadi saya jangkakan ini proses tengah baik dan ke arah untuk pergi ke apa uh, ni uh, perlawanan AFC nanti Nampak dan ada positif ada. Ada positif kat situ berlaku. Mm -hmm. Okey kita beralih we, kepada Sabah weh. Ya? Uh, melihat kepada Machado, melihat kepada Sade Ramdani yeah. antara pemain-pemain yang akan menjadi key players untuk menggerakkan struktur di bahagian tengah, ke bahagian yeah. depan. Tetapi dalam saingan yang lebih kompetitif ini sebenarnya ya. Datuk Ong pastinya sedang merangka sesuatu untuk membawa pemain-pemain muda dan juga adunan pemain-pemain berkaliber senior dan juga mempunyai uh, extraordinary untuk uh, berdepan dalam kempen kali ini. Okey, Avizal saya setuju. Sebab nak imbangkan balik pasukan Sabah ni uh, kena relate balik uh, tadi isu eh, dengan Avizal okay. standing nombor 4 ketika ini pun dalam proses baik perebutan dalam liga nak bawa kepada peluan AFC betul kalau uh, kedudukan pasukan ni eh uh, tak kira sabar dengan terengganu ni ...terutama sabar sekarang ni tengah perikatan yang baik dari segi kemasukan pemain baru eh uh, Ramon uh, pemain point mereka kemudian Park uh, konsisten pemain paling lama itu Sadi Ramdhani, faktor attacking third uh, pergerakan untuk mendapat jaringan dan pergi menyerang ini pemain-pemain yang perlu ada. Kemudian masuk pemain-pemain saya tak panggil pemain muda tapi pemain yang mendapatkan tempat balik. Ifan Fazail, kemudian If, uh, Ifan uh, Gary. Gerri, uh, Ifaz Zakaria, kemudian Jeffrey Chu. Semua tengah dalam konsisten yang mood yang apa a uh, uh, Datuk orang boleh guna pakai. Dari segi nanti nak bawa dalam perancangan Pelimesia Liga kita dan kepada AFC. So saya rasa ini pendekatan yang perlu ada dalam pasukan Sabah untuk mendapatkan uh, tempo ataupun momentum perlawanan dengan baik nak ubah kepada perlawanan AFC. Hmm. Uh, sebab kalau kita lihat kedua-dua pasukan ini bertemu dengan dengan level ataupun standard kualiti ke, uh, kesemua pasukan ini sebenarnya lebih kurang sama. Ya. Yep. Hmm. Okey, kita balik pula ke sangat Liga Jojor Asia, JDT. Uh, ikut kemudian lebih kurang sama dengan apa yang mereka akan, uh, mereka telah pun hadapi untuk season lalu. Tapi untuk orang kata benda yang dua kali ini mungkin ada baiknya dan juga ada negatifnya untuk menentang uh, pasukan yang sama pasukan Korea, Jepun dan juga Thailand sekali lagi jadi halangan. So untuk kali ini dilihat mereka mampu untuk ulangi uh, yang lalu. Kalau nak ikut kemampuan, ya yeah, mereka mereka mampu dan perlu mampu untuk. Uh, nak, uh, tak kena buat. Kena buat because uh, pada tahun lepas mereka menjadi juara kumpulan. Hmm. Okey, dua pasukan yang sama berlaku dalam satu pasukan. So uh, pada saya Su, itu ada banyak mesej yang kena terima tu atau perkara kena buat. Hmm. Dia ada perkara dendam berlaku dulu dah pernah main sama kemudian Betul. dah kalah dah ha. menang. So itu akan bawa unsur-unsur elemen tu pada perlawanan yang akan datang ni. Cuma sekarang ni of course eh uh, pendekatan uh, Uh, apa ni teknikal teknikal ataupun uh, ada dalam pasukan JT dah berubah of course dengan pasukan lawan tiga-tiga pasukan lawan ni berubah cuma uh, yang lebih sekali lagi faktor faktor yang lebih penting ialah home away format tu di situ di, di, di situ sebenarnya pendekatan yang paling penting kalau nak ikut kesemua yang berlaku ni AFC ke oh. ACL ni peningkatan pasukan saya rasa lebih kurang Sementara sama saja. Ha, tetapi untuk uh, menentukan nasib tu ialah uh, perubahan di tempat lawan tu juga berlaku. Uh, ada juga wakil daripada apa ni Hasan Handai bagi tahu uh, bermain di Korea waktu itu adalah waktu sejuk. So hmm. itu faktor-faktor lagi yang tambahan yang perlu dihadapi oleh pasukan JDT. Belum lagi ke Jepun. Hmm. Jadi saya jangkakan bukan setakat berdepan taktikal momentum pasukan pemain yang dibawa masuk berkualiti tapi dalam keadaan semasa pada hari perlawanan itu penting. Um sejarah adakalanya perlu dikenang tetapi tidak perlu dibawa terlalu lama. Ya. Uh, sejarah sebenarnya boleh diambil iktibar hmm. untuk JDT pada musim lalu. Jadi uh, perbezaan yang saya buat pada musim lalu dan juga musim ini lebih menampakkan GDT uh, lebih solid untuk musim ini dengan Haberty hmm. dengan uh, Bergson tengah on form local player tengah on form uh, Mawi melihat ini sebenarnya struktur yang dilihat bukan saja seimbang, ada kalanya melebihi pasukan-pasukan uh, daripada uh, Thailand maupun pasukan-pasukan uh, uh, yang berada dalam uh, kumpulan ini. Okay. Kalau dilihat pembawaan masuk baru GDT uh, untuk membawa seorang pemain Jepun Kuni motor itu adalah satu signal bahawa JDT sekarang ini berada dalam satu momentum kualiti pemain yang seimbang. Saya setuju Abizal. Uh, semua ini ada, dah pernah bermain di Liga Thailand. Yes. So semua ada kesinambungan situ. Mm hmm. motor juga bermain dengan Usul Rendai. Bermain di sana dan balik kepada Usul JDT. Kemudian uh, siapa lagi? Uh, Munez ada dekat situ. Hendrik. Ini pemain-pemain yang saya rasa... Uh, memiliki kualiti dari segi suasana SEL. Hmm. Ha, itu penting sebab hmm. uh, betul dalam liga kita tak ada, tak ada pasukan yang memang sampai sekarang boleh kalahkan JDT. Dengan rekod semua penampilan, dengan, uh, statistik, jaringan, bolos, everything semua. Tapi itu sebenarnya pendekatan yang mereka lakukan dekat, dekat Liga itu sebenarnya membawa masuk kepada SEL. Hmm. Sebab saya sebenarnya mengikut dapat pada tahun lepasnya. Saya rasa saya pergi tengok every game Enam game saya pergi dalam lima ke empat perlawanan. So dia punya suasana, aura itu cukup-cukup berbeza punya persiapan. So untuk JDT dah dia cukup. Mungkin ini lengkap untuk mereka terjemahkan kepada dalam SEL dan seharusnya mereka perlu layak okay. ke peringkat 16 nanti. Uh, yep. Last, last. Itu masalah bila bola. <laughs> last. Eh. Uh, apakah seolah-olah JDT pada musim ini tidak menghiraukan Liga Super kerana persiapan mereka di awal musim telah menjurus kepada ACL. Nampak, lagi. panjang itu clear. Ya, yeah, yeah, betul. Sebenarnya bila bukan tak heran itu, mereka menjalani mereka membuat persiapan itu dalam liga kita. Pasal itu, tanpa kekalahan, hmm. bolos empat, jaringan sampai nak pergi ke seratus. Itu sebenarnya mereka nak bawa kepada ACL punya tournament yang sebenar. Mm. Dan itu yang kita harapkan mereka boleh terjemahkan kepada peringkat tak atas sekali. lagi. Okay, Sebahagian persiapan Simpan ke ACL. <laughs> Baik, terima kasih Mawi. Baik. Mantap macam biasa. Terima <laughs> kasih.